Okay, sekarang saya nak buat poket. Poket ni kenapa sengit? Sebab saya tekapkan daripada pola badan depan. Jadi dia kena ikut sengit lah. Okay, so letakkan kain macam ni, luruskan dia. Kita tekapkan dengan kapur sekejap bagi menampakkan line. Okey, sekarang daripada garisan atas ini anda naikkan 2 inci sebab basi poket bahagian atas kita buat 2 inci berdasarkan basi di bawah baju. Anda kata basi di bawah baju 1 inci, basi poket pun kena 1 inci. So ni saya buat 2 inci sebab ikut dia punya spesifik basi baju bahagian bawah. Okey, ini sabun. Anda tak perlukan sabun yang spesifik mana pun. Selepas itu kita akan gosokkan di atas garisan ini dan gosokkan lagi sekali. Dan gosok yang pertama dengan sabun lagi sekali, lipat lagi sekali dengan lebar yang sama. Selepas itu letakkan ini di sini. Pastikan dia tetap serong lah. Takut nanti kan anda gosok tak sama, dia pelik lah. Sabunkan keliling. Selepas itu kelipitkan dia begini. Dan sabunkan sikit lagi kat sini, kat bahagian yang dah hilang sabun tu kan. Kelipitkan. Buat macam tu je. Okey, saya dah sabun. So inilah bentuk poket dia dan kita potongkan sikit supaya basi tu tak terlalu besar dan dia boleh ditamparkan di atas baju dengan cantik. Potongan basi tinggal dalam suku atau 3 hun. Dah siap? So mari kita simpan dan sedia untuk buat bahagian lain. Okey, sekarang saya akan kongsikan kepada anda macam mana kita nak buat poket baju Melayu. Yang pertama, anda perlukan kain. Lepas tu anda jarakkan, buat garisan rata, anda jarakkan 2 inci setengah. Tengok pada kelebaran basi baju anda yang saya ajar dekat dalam buku saya jual. Okey, lepas tu kita gariskan macam ni dan letakkan poket begini. Anda boleh tekapkan keseluruhan dahulu untuk panduan. Lepas anda dah tekapkan, potongkan basi kiri kanan, tinggalkan dalam setengah inci ataupun dalam lebih sikit daripada setengah inci, tak ada masalah. Lepas tu ambil sabun. Okey, sabun ini tak kisah sabun apa. Sabun Lux ke, May ke, sabun apa lagi, merpati ke, bedal je. Selepas itu anda kelipitkan basi yang pertama di atas line ini dengan menggunakan iron steam.